Dan saya juga nak rujuk kepada Lembaga Perindustrian Kayu Malaysia 050100 yang diberikan peruntukan sebanyak RM30,490,000. Lembaga Perindustrian Kayu Malaysia ataupun Malaysian Timber Industry Board merupakan satu lembaga yang memang penting kerana diberikan tanggungjawab untuk menguruskan forest plantation Sdn Bhd dengan izin. Forest plantation Sdn Bhd ni diberikan tanggungjawab untuk memberikan soft loan ataupun jaminan kepada syarikat-syarikat yang ingin menggunakan tanah yang telah di clear of logging, balak semua telah diambil dan syarikat-syarikat ni mahu memulihkan tanah-tanah lapang, boleh dikatakan tanah-tanah lapang ni dengan replanting, forest replanting dengan izin. Dan saya difahamkan bahawa ada banyak dana telah diberikan kepada forest plantation Sdn Bhd ini untuk membantu syarikat-syarikat dan juga individu yang hendak menggunakan peluang ini. Jadi soalan saya kepada pihak kementerian ialah pada waktu sekarang, apakah hasil yang dicapai oleh Forest Plantation Sdn Bhd untuk menggalakkan syarikat-syarikat membuat saya rasa satu polisi yang lebih sustainable lah, kepada negara supaya tanah lapang ni boleh dipulihkan dengan forest forest replanting. Dan saya rasa juga saya nak tanya kementerian, kerana kebanyakan tempat-tempat seperti ini di mana tanah tu boleh digunakan semula adalah di kawasan di Sabah dan juga di Sarawak. Dan saya nak tanya kementerian, apakah polisi untuk menggalakkan lebih banyak orang tempatan ataupun syarikat tempatan di Sarawak dan Sabah supaya mereka boleh mendapatkan faedah daripada program Forest Plantation Sdn Bhd ini dan memberi kepastian kepada orang-orang di Sabah dan Sarawak bahawa tanah mereka tidak akan digunakan oleh kebanyakan tanah itu tidak akan digunakan oleh syarikat luar negara ataupun syarikat dari Semenanjung Malaysia yang pergi ke Sabah dan Sarawak untuk ambil kesempatan. Ya, Muhammad Sedang. Okey, terima kasih.